industri ayam, peternakan ayam merupakan satu industri yang stabil di negara kita. Stabil dalam arti bahwa keseluruhan pengeluaran daripada pengeluar-pengeluar untuk industri ayam negara kita berjaya memenuhi, melebihi daripada keperluan ayam yang diperlukan oleh negara. Sebab itu kita mempunyai kapasiti untuk mengeksport ayam sebelum ini. Our SSL is lebih kurang 116%, lebih daripada 100%, dan kita ada kapasiti untuk mengeksport. Tetapi sebab oleh gangguan yang berlaku disebabkan oleh beberapa faktor dalaman dan luaran, termasuk penyakit, permintaan yang meningkat, kekurangan buruh dan sebagainya, menjadikan sedikit gangguan dari segi bekalan ayam yang kita mampu untuk mengeluarkan 100% keperluan, berlaku pada 2 bulan yang lalu. Dan pihak industri ketika ini sedang dalam proses untuk mengembalikan semula kapasiti pengeluaran mereka ke tahap yang maksimum untuk memastikan negara kita tidak berhadapan dengan masalah bekalan seperti yang berlaku 2 bulan, 3 bulan yang lalu. Dan lawatan saya ke Kilang Bismi ini ada merupakan antara siri lawatan untuk melihat perjalanan industri ini keseluruhannya dan bagi memastikan bahwa bekalan ayam di negara kita sentiasa mencukupi.